Semua kena faham, orang Cina, orang India, orang Melayu, kena faham. Kena faham, sama-sama perlu hormat menghormati. Dan patutnya ini dijadikan antara akta, kalau tak hormat menghormati ini, boleh dikenakan tindakan yang berat. Sebab ia membawa kepada keadaan yang lebih buruk. Boleh jadi bergaduh. Patutnya kita wujudkan semangat patriotisme. Sebab kita wujudkan Yayasan Patriot Negara untuk kita sama-sama cuba bawa kesedaran. Tapi tak dapat sokongan. Takkan kita sebagai NGO nak buat lebih daripada kuah? Pasal ini memang kita tahu. Kita biasa bergaduh. Lepas tu apa kita buat? Apa yang kita buat? Banyak mana yang kita buat untuk wujudkan perpaduan? Cuba bayangkan, benda ini dah terbukti boleh menjadi beban. Kita tak ambil tindakan. Apa tindakan yang kita ambil? Apa usaha yang kita ambil nak bawa kesedaran? Supaya bendera tak adalah terbalik. Tulisan Jawi tak ada lah. Tapi tak pakai halal. Jadi jangan wujudkan keadaan di mana isu ini boleh merosakkan keharmonian negara. Ini amat penting sangat-sangat.